Alhamdulillah, selesai tengok 3 episod pertama Boboiboy Galaxy 2. Dan saya jujur cakap, dia punya kualiti animation dah meningkat berganda-ganda compared to Galaxy 1. Nombor 2, macam tengok movie tadi tau. Nombor 2 nya, cerita dia memang sangat fresh. And dia punya jalan cerita dia bawa kita pergi mengembara ke tempat yang lagi baru. Cuma satu je lah korang dia, saya tak jumpa Bagogo lagi. Saya ni peminat tegar Bagogo, tak jumpa dia lagi. Walaupun muka saya ni handsome, hati saya baik bang. Tapi aduh bang, bisnes tak bisnes bang. Kalau korang nak tengok apa yang saya dah tengok tadi, korang boleh tengok dekat TV9 WK hari Khamis, hari Rabu, pukul 6.30 petang.